Alright. InsyaAllah sesi ini direkod. Hopefully tak ada errors lah. Okay, Alhamdulillah. Today's topic is facilities and workstation. But we focus on the design of control, displays and symbol. Alright. So, much research on control display. Memanglah bila mana kajian-kajian previous research regarding to human factor and ergonomic. Dia banyak dimulai, dipelopori. It started from the US Department of Defense. Defense ni sebab because of they are involved with military. So we actually adapt bila mereka dah advance, kita sebenarnya adapt kepada teknologi ataupun knowledge yang mereka dah establish, Malaysia lah especially. So termasuklah kepada design of interface. Interface ni saya tidak bermaksud bahawa interface tu adalah interface kepada komputer sahaja. Tapi interface ni something yang kita communicate with our brain. Yang mana kita catch the information from our sense, mata, tangan, kita catch, kita pegang keras, kita pegang lembut, panas dan sebagainya. Mata kita melihat cantik, hijau, kuning, itu sense. Kita ada sense bau. So, the interface tu adalah maklumat yang diberikan berdasarkan antara muka. Antara muka, contohlah dalam kotak tu, tak tahu pun dalam kotak tu apa, tapi kita boleh melihat kotak tu antara muka dia, iaitu persekitaran dia. The surface, the outer of the kotak. So kita nampak and then kita process and then kita buat decision what is our next action based on the information that is digest from the surrounding. So dalam human factor ni kita ambil kira yang tu. Kita ambil kira all the displays, tak semua orang interpret benda yang sama. Kalau saya melihat kepada satu objek, okay, saya ambil objek telefon lah. My interpretation towards a telephone, satu telefon yang sama ni dengan interpretation manusia-manusia lain mungkin berbeza. So, bila mana begitu adalah sangat penting bila kita apply all those falsafah ataupun senario bila mana manusia tu interpretation dia berbeza, dia interpret berdasarkan pengalaman dia. Pengalaman manusia berbeza, cara dia besarkan berbeza-beza, ilmu, knowledge yang berbeza-beza. So, dia lah sangat-sangat diperlukan untuk kita develop sesuatu design tu berdasarkan kepada standardization based on we are trying to make less error. So, kita belajar dari sejarah bagaimana US Department dia design military equipment, standardization of the military equipment. Bagaimana peralatan itu kalau perlu ditarik picu dengan latihan, maksudnya mechanism all the military equipment tu kena sama. Dalam training mungkinlah boleh fikir, boleh perlukan 2 saat untuk fikir, dia tarik ke tolak kan macam tu. Tapi dalam stress condition, kita tak ada 2 second is so important so that we can save our life. So masa tu kita kena tahu, ini tarik, ni tembak nak tarik. Macam tu. I'm not saying that we are, kalau refer kepada US Department tu, hebatnya, saya tak kata macam tu lah. Tapi disebabkan banyak artikel-artikel yang dipublish. Yang boleh dirujuk. Jadi kebanyakan untuk standardization of the design principle ni, kita refer kepada western punya country. Tapi sebenarnya bila kita tengok peradaban dunia, peradaban Islam sebagainya, kerajaan Rom, mereka lebih advance sebenarnya. Cumanya saya tak dapat access all those information sebab bukan di dalam bahasa Inggeris. Itu masalah dia. Mungkin kalau dalam bahasa Arab ke, mungkin lagi banyak lagi. Tapi itulah menyesalnya kan, tak belajar betul-betul. Tak rasa penting masa tu. Apalah. Okay, so this is the scope of design principle yang kita akan sentuh. We will touch regarding to the coding of the control,
control of the movement stereotype and control display relationship. Coding of control, bagaimana code kan? Code is not a soft code. Soft code ni kita cakap dalam komputer lah, computer science. Coding, how to program the, how to code the program so that the information tu can be illustrate. Information tu dalam 1010 je dalam komputer. Tapi bagaimana sekarang ni awak boleh nampak tulisan, awak boleh nampak slide. Sebenarnya itu di belakang tu ada coding dia. Macam mana yang awak nampak sekarang ni slide ni adalah interface, and then you interpret. So bagaimana you manage all those information tu, ada control dia, ada mouse, ada keyboard nak control kan. So kat sini kita akan tengok the physical control. Control of movement stereotype. Macam mana awak kalau pegang mouse, when you touch the mouse, you know mouse ni kena klik, kena tekan klik. Kenapa? Macam mana tahu? Sebab you learn from experience. Sebelum-sebelum ni, daripada awal kemunculan mouse ni, awak tahu, oh okay. Bila ada roller ni, ni bulat ni. Common sense, bulat, berdasarkan intuitive, perasaan awak tahu dah dia boleh roll up and down. Sebab it store on your mind. We call it as a movement stereotype. Kalau tiba-tiba lah mouse ni, kita katakan mouse ni, instead of click, tiba-tiba you kena jentik. Tak biasa kan? Mesti akan terklik because of you are used. They become stereotype. It's stored on you punya reflect. Dah tahu dah. Macam tu. And then control display relationship. Macam mana display control tu dan hubungan dengan manusia? Bagaimana manusia boleh react nak kurangkan errors dan sebagainya. Alright. Appropriateness of the manual control. Why the manual control is so important? Should be selected so that they are appropriate to the task and intuitive to use. Okay. So, kita kena tahu bila mana kita ada manual control tu, that especially safety lah, you kan akan jadi safety. InsyaAllah dalam setahun lagi you akan become a safety personnel, yang mana masa tu you kena in charge perkara-perkara yang melibatkan apa-apalah, you kena buat apa-apa untuk elak accident. You tahu dah, accident tu boleh berlaku disebabkan errors. So, apa-apa yang you plan tu, you kena tahu, okay, this is manusia tend to make errors. So, reduce, eliminate kalau boleh. Okay. Selected the appropriate of the task. Kalau nak ketuk, guna hammer. You tahu hammer? Is it hammer? Hammer tukul kan? Hammer tukul. And then guna tukul tu dia tahu. Kalau lah paku tu besar, hammer besar ke kecil? You nak kena tengok pula. In term of force yang diperlukan untuk ketuk. Macam mana kalau you guna tukul kecil, you kena guna manual force banyak, human force. So kalau guna tukul besar, you tahu ada force yang besar, dia akan tolak paku ke dalam. Okay. So you kena ambil semua angle. You kena tengok sesuai ke tidak. And then bila kita sebut design ni, bila you nanti di tempat kerja, bila ada designer nak buat modification ataupun apa-apalah kan, nak design kerusi, nak design button, tombol dan sebagainya, you kena ambil kira intuitive to use. Apa yang dimaksudkan dengan intuitive ni? Intuitive is dimaksudkan dengan the ability to know or understanding without any proof of accident or evidence. Meaning that you tengok je pen, you tahu nak guna untuk tulis. You tengok je pintu, you tahu kena tolak atau tarik. Tak perlu nak fikir, pintu ni macam mana, tak perlu nak ada confusion. Kalau terlampau banyak button yang mana, ya Allah, macam tu kan, tak boleh. Kalau memang ada banyak button, make sure dianya ada hints atau label. So itu yang kita nak dalam sesuatu design tu, especially design di tempat kerja. Tak perlu untuk
thinking 2 kali, 3 kali nak fikir, and then buang masa. Yang paling worst adalah bila man dah fikir dah ni, dah tengok menu, dah baca, ya Allah tak faham nak guna macam mana. So that design is not friendly yang kita katakan. Some control can make tasks easy to perform, whereas others make a task difficult. Semakin kita tambah benda tu, semakin susah pula. Tak boleh lah kan. Control are classified by the number of settings and the force required to manipulate the control. Okay, nanti kita tengok lebih details. Ni baru introduction ni. Okay, bila kita sebut manual control, if a control does not require much force and there are only 2 discrete setting, ada 2 pilihan saja, 2 discrete setting. Setting tu ada 2 pilihan, on or off. Kat sini dia ada bagi tahu untuk memudahkan manusia supaya tak payah fikir lebih. Dia tahu dah, tak payah nak membuatkan. Kalau kita boleh tengok je tahu nak buat, tengok je tahu nak buat. Okay, itu kecekapan nama dia. If kalau memang design tu dah good, tengok orang lain semua tahu nak buat tapi kita tak tahu nak buat, maksudnya kita yang tak cakap, kita yang kurang exposure, then kita have to improve ourselves. Sebabnya kalau kat tempat kerja, kebanyakan pekerja-pekerja yang bagus itu because of dia bagi respon yang baik. Dia responsif, effective respon. Bila ada situasi dia tahu nak respon macam mana, dia tahu nak bergerak ataupun selesaikan masalah tu macam mana. So if lah the design tu dah bagus lah tapi kita yang slow, so kita kena improve ourselves so that we are at par lah at least. So kalau ada 2 discrete setting, 1 and 2, on and off, open or close contohnya kan. So kita dah tahu dah, the recommended type of toggle switch is push button or key lock. Push, on, off, key lock. On, off, turn right, turn left. Macam itulah. Tapi bila mana, ini baru basic, bila mana you ada several control setting. Bukan on, off, you bukan ada 5 pilihan, 4 pilihan. You kena buat rotary selector would be a good choice. Ini contoh, saya bagi contoh dalam kereta untuk buka channel radio, frekuensi radio. Kan ada banyak, so, dan berubah-ubah mengikut keadaan. You can set button that again dia assist you with the preset button. Contohnya lah, nak radio apa? Radio A, tekan lama-lama you set dekat A, B, C, then you know. Okay? Bila mana you kata you tak banyak pilihan, you memang tak tahu mana, so you set. So, kenapa nak kena set tu? Sebab manusia tu lagi senang. Lagi senang bila set tekan button. Dia lagi memudahkan. Especially kalau dah memang siap label dan sebagainya, mudah. Tapi bila mana you ada banyak pilihan, you tak tahu dan manufacturer tak tahu you nak radio apa, whatever lah, frekuensi dan sebagainya. So dia bagi you control rotary selector so that you can pusingkan lah, you pusing, dia cari kan. Itu antara contoh di mana bagaimana kita nak control tu, kita buat pilihan control lah. Bila mana you nanti, bila kat saya bawa contoh ini kepada industri, dekat power plant for example. Ada banyak button, kalau you nak guna push button, you kata push button tu senang. Tapi kalau button dah terlalu banyak, it's difficult untuk digest the information, untuk react, untuk buat reaction, okay? Okay. And then, if a large actuation force is necessary, one should select a control where it is applied to force. Finger actuated control will not do. Hand push button, foot pedal, levers and crank could be used. Okay. Kalau you perlukan force, you sebenarnya otak you ni dah memang tahu berdasarkan pengalaman. Mereka yang lasak ketika kecil, banyak exposure kepada luar, outside, not a computer game dan sahaja. Okay. Memang akan ada ability to think lebih baik lah. Saya bagi contoh anak saya.
Anak saya memang sangat anti main game yang, yelah budak-budak sekolah rendah kan. Kalau kat universiti tu saya tak boleh nak kontrol lah, saya hanya mampu berdoa. Tapi kalau yang kat sekolah rendah tu, okey, yang sekolah rendah tu, saya nampak masa tu cousin dia sampai rumah, ajak main game and then dia suka, "Ibu nak main lagi, ibu nak main lagi." Okey. Set lah dia buat Google Meet, pandai budak 7 tahun buat Google Meet and with the cousin and then main game. Game apa benda lah kan, saya pun tak tahulah nak sebut. And then, saya nampak exposure kepada game tu seminggu sibuk kerja. So weekend tu saya tengok dia pegang dia tuang air tumpah, dia makan bersepah, dia jalan, dia tak boleh nak, budak 7 tahun kalau ada benda halangan kat depan dia, dia cuba elak tapi terjatuh. It's not orang kata continuously lah, tapi ada a few event lah yang macam tu. Lepas tu saya kata, "Ya Allah, kenapa ni kan?" Lepas tu saya pun fikir, saya pun tengok, saya pun observe dia main. I know. Sebabnya bila dia main game, dia jatuh dari terjunan yang tinggi pun dia hidup balik. Dia masuk sampai terbakar, kena tembak pun mati, tiba-tiba lepas tu dia ada nyawa. Dia boleh add nyawa. Lepas tu dia pegang apa pun terpotong ke apa ke, tangan dia tumbuh balik. So saya cakap dengan dia, "Adam, you main game, memang you kalau jatuh pun you hidup balik. Tangan you patah pun tumbuh balik. Tapi our life is not like that. Sebab tu kita kena be careful. Air tumpah, air tu tak boleh disedut balik untuk masuk balik dalam botol. Kalau terjatuh, kalau patah kaki, memang ibu tinggal je kat dalam hospital. Something like that. Because of dia don't have to think, dia tak payah fikir lah. Dia tak payah kisah apa kalau misalnya dalam game tu kan. So dia terkebil-kebil lah, macam okay dah tahu dah ibu ni mestilah. And then I give a punishment lah, tak boleh main game 2 hari. Lepas tu, okay kalau ada errors lagi macam tu, ibu akan punishnya tak boleh main game. So saya nak install dalam kepala dia, yes, game you can get your life back, you can get your crash hand back and so on so forth. Tetapi dalam kehidupan ni, kalau you tumpahkan air pun, air tu tak boleh minum pun. Air tu menyerap dalam kapet saya. Tu saya marah tu. Macam tu lah. So, benda-benda ni you have to develop through experience. So, for those yang outdoor experience dia lebih, definitely dia punya thinking of the control is better. So, untuk point yang ketiga ni, large actuation force. So, dia nak cakap kalau large actuation force tu, you are not able to use your finger to turn on button yang besar, keras dan sebagainya. Tak boleh guna finger. So, nanti sebagai safety, you kena tengok. Button tu kat atas, tapi besar. Setiap kali nak push tu, guna finger tu, aduh sakit kan. So, dia kena guna tapak tangan. Somehow bila mana force yang diperlukan sangat kuat, tapak tangan pun nak tekan tu pun menyebabkan ada rasa sakit. So, you kena fikir logik. Adakah button tersebut bukan didesain untuk tangan? Sebab dia memerlukan force yang sangat kuat. So, kalau guna kaki lain, kaki lebih mudah sebab kaki kita kuat dan ianya ada gravity. And our body weight can help us to add more force to activate the button. Contoh pam basikal. Pam tangan ke pam kaki yang senang? Pam tangan you akan sakit because of, bukanlah sebabnya, kalau satu basikal okey kalau 5 basikal, macam tu lah kan. So kalau ada pilihan pam tangan, pam kaki, definitely we will go to the pump. Ni manual pump, bukannya pump kat kedai tu masuk semua guys kan. Better bukan, it's not better, it's an cerita macam mana manusia ni dia akan memilih. Kita akan pilih pump kaki sebab kita tahu pump kaki tak penat sangat, something like that. Okay. The choice of control depends on the force and the number of control setting. This is the
guideline from Capanis and Kincaid. Show pointer. 1972. I believe until now there are so many guideline lah yang dikeluarkan. Tapi saya nak ambil ni tahun 1972 pun dah ada guideline, dah ada orang fikir tentang ini. Two discrete setting, dia kata propose kalau nak control ni keylog, push button, toggle switch. Kalau 3 discrete setting, better guna rotary selector, toggle switch. 4 hingga 24 discrete setting, tak boleh dah guna toggle switch. We can go to the rotary selector only. Small range continuous setting, knob, joystick, lever. Large range of continuous setting, crank, rotary knob. This is how we prefer, we prefer control setting masa zaman dulu lah. Zaman sekarang ni, somehow dulu at least kita kalau main game kita ada joystick, joystick. Ada control button lah, so that kita use our muscle, bigger muscle compared to our small muscle. Small muscle tu jari kita. Bigger muscle is tapak tangan, pergelangan tangan. So bila kita menggunakan bigger muscle to do thing repeatedly, at least kita tak faham ourselves. Tapi sekarang ni kalau main game, especially kat telefon tu, we only guna small muscle. Kita punya thumb muscle, bukan main lagi laju kan. Cuma mungkin sekarang pegang, masing-masing boleh pegang telefon tu, cuba simulate main game tu macam mana. And then you only use a small muscle. That is why bila you tengok kawan-kawan you, lepas ni boleh observe, kawan-kawan you yang suka main game, yang dia dah main game bertahun-tahun, you boleh tengok pelik tangan dia sikit. Tangan dia sangat pelik sikit lah. Iaitu bahagian jari dan ibu jari. Sebab dia berada dalam keadaan awkward and repeated. Dia force dia punya small muscle tu. Dia menjadikan pembentukan muscle yang kecil tu awkward sikit, berbeza. Dia ada explanation on that. Tapi kita tak sentuh situlah. Ni pun hari tu saya cuba habiskan sejam pun tak cukup kelas part time tu. Okay. Interface design of 2 microwave oven. This is the interface design of 2 microwave oven. Ada design A and design B. Okay, let's have a look. Tengok ada perbezaan. Line tengah ni adalah 2 perbezaan lah. Design A and design B. Okay, design A combines simplicity and functionality. Dia guna rotary. Rotary selector sebab dia ada lebih function. Keep warm, 160, banyaklah ni dia guna rotary. And then the design B dia guna button. Okay. Saya ada pengalaman masa memula kahwin tu saya ada impian lah. Okay, nak beli periuk nasi. Microwave oven yang canggih macam ni. Okay, saya tak beli microwave oven, saya beli periuk nasi. Periuk nasi saya tu artificial intelligence lah, whatever lah, memang mahal lah kan. Macam-macam function dia ada. Tapi bila mana saya dah semakin dewasa, semakin tua ni, saya mula rasa, what a bad pilihan lah kan. Sebabnya, saya tak guna pun function-function lain tu kecuali untuk masak nasi. Walaupun ianya tidak sebiji macam ni kat design B, tapi memang ada contoh, ada popcorn, masa nak beli tu, nanti boleh masak popcorn ni. Ada boleh masak, boleh panaskan pizza, something like that lah. Boleh buat kek, boleh buat macam-macam sangat boleh buat. Tapi towards the end, saya hanya menggunakan untuk periuk nasi sahaja. Bila lihat kepada, ada orang buat kajian tentang ni. Kenapa design A and B ni dibandingkan? Sebabnya mungkinlah suami-suami atau lelaki-lelaki ni terseksa dengan isteri-isteri yang nak beli sesuatu yang cost yang tinggi, promise boleh buat macam-macam, pelbagai design dan sebagainya. Towards the end, tak guna pun. Dan in fact, tak confident pun nak guna, tak pandai pun nak guna because of dah guna bertahun-tahun. Kan dah guna bertahun-tahun, manual pun dah hilang macam tu. So, bila ada seseorang buat kajian tentang design A and design B, contoh, dia kata buat kajian,
dia ambil lah beberapa sampel pengguna. Okey, cuba buat sesuatu dengan microwave oven tu lah. Design A took 2 seconds to turn on. Design B took bukan tool design B took 20 seconds to turn on. Kenapa? Dia kata apa? Too many controls, not all are required for design B ni. Betul lah. Tapi tak tahulah. Mungkin ada yang sangat-sangat pandai menggunakan dia. Rather than turning a dial, you have to key in the cooking time. So, katalah you nak buat dinner plate. Dinner plate, you click on dinner plate and then you kena buat apa kan, berapa minit dan sebagainya, and then you have to think, mana tak tahulah kan, nak tekan lagi kan. Tekan tu kadang-kadang tekan tak kena tekan lagi. Too many contingency action, even the start button has to be pressed. It is no longer automatic after step 2. So bila you dah tekan dinner plate and then you set the time and then you can tekan butang start. This is real, sama macam saya punya buat nasi dululah. Okay, instead of design A, dia kata hanya 2 saat je. You tahu you nak buat apa, you nak masak apa, mesti dah dalam resepi tu dah ada lah, ataupun you dah biasa dah. Okay, 25 minit 160 degree. Macam tu lah what? Turn on and only took 2 seconds. Kita cerita bila cerita kat rumah, tak ada masalah. Bila kita cerita senario kat rumah, mungkin happy-happy, tiba-tiba terlupa tekan button start. Nak makan, tak tekan button start. Bolehlah dengar anak-anak merengek kan, suami pun dah masam muka kan. Lepas tu boleh sambung tengok movie apa semua kan. Tapi kita cerita benda ni, bila mana ada design, two type of design di tempat kerja. Bila mana satu design tu memerlukan extra 20 second. Bila you convert 20 second tu kepada duit and then kata you ada 10 mesin, 20 second setiap mesin tu membazir, you darab dengan 10, you dah berapa second and then you convert dengan minit hari bekerja dan sebagainya, you boleh save a lot of money. Alright. Over the year, many control has become standardized. Example, driving car, so accustomed to steering wheels and foot pedals, that it would be difficult to imagine any other arrangement. Mesti kita tengok steering tu bulat, of course, untuk turn left and right steering. Kita boleh nak fikir, takkanlah steering tu untuk benda lain. There is no way. Pengalaman kita, katalah tak pernah tengok. Katalah saya tak pernah tengok kereta. Tiba-tiba orang tutup mata saya, masukkan dalam kereta. The first thing saya pegang adalah steering, sebab steering tu depan saya. Saya tak akan buat steering tu, sebab steering tu bulat saya tak akan buat steering tu tolak ke depan, tolak ke belakang, tolak ke belakang, tak. Because of dia bulat, kita automatically intuitive tahu ke kanan dan kiri. Itu is a common sense. Okay, joystick for airplane, foot pedal for braking and acceleration. Dah tahu dah kat bawah tu ada foot pedal kan. Kita takkan membongkok dan memegang dengan tangan. Sebab kita tahu, mestilah untuk kaki. Kita tahu dah. Manual lever for aircraft throttle, lever control for gear shift. And alhamdulillah, so far and until now, manufacturer of cars dia memang dah ke arah ada pemahaman lah, sefahaman lah. Untuk design tu lebih kurang sama je semua. Kita faham design of interior especially car is orang kata market punya issue. Anak-anak muda yang baru habis kerja, dia akan buat comparison, nak tengok interior yang best, yang cantik, yang boleh yang boleh letak, kalau letak cawan tu tak tumpah dan sebagainya kan, yang bergaya dan sebagainya. Kalau dulu kita boleh nampak perbezaannya sangat ketara setiap manufacturer, Honda, Nissan, Toyota, apa lagi lah kan. Tapi sekarang lebih kurang sama sebab dia tahu diorang have to compete. Diorang compete dengan diorang compete market untuk dapat pembeli. Kita sebagai pembeli, kita nak spend RM90,000, RM100,000, RM120,000,
60,000. Okey, 60,000 dan sebagainya. Kita nak, kita mesti akan buat pilihan, buat pilihan yang berbaloi dengan duit yang kita akan keluarkan. So bila mana manufacturer tu, untuk pengetahuan manufacturer memang sampai sekarang pun dia buat keep on improving. Dia buat kajian. Saya pun terlibat. Saya terlibat secara langsung untuk mengkaji in term of human factors issue, bagaimana seseorang itu certify with the safety assist. Yang mana sekarang kita ada AEB, Automatic Emergency Braking. Saya memang terlibat secara langsung. Dan saya buat kajian bagaimana orang berpuas hati dengan function AEB. Kalau dia puas hati, adakah dia sampai nak beli lagi satu kereta? Bukanlah dia nak beli, kita tahu orang akan beli satu je kereta. Tapi bila mana dia ada pengalaman yang baik, dia satisfy with the AEB, Automatic Emergency Braking, dan dia akan cakap dengan kawan dia, beli bagus orang macam tu lah. Dia akan repurchase. Repurchase tu dia akan menggalakkan kawan-kawan ahli keluarga terdekat untuk beli kereta yang punya fungsi yang sama. So memang saya tengok sendiri, memang saya involve sendiri bagaimana manufacturer tu dia menunggu, conference tu minggu depan lah yang saya cakap tu. Mereka menunggu, finding apakah yang membuatkan manusia atau human tu berpuas hati. Saya buat kajian spesifik tentang AEB. Ada researcher dari universiti-universiti lain buat tentang interior, buat tentang signal, buat tentang bunyi chime kalau tak pakai seatbelt tu. Pelbagai jenis kajian and manufacturer menunggu jawapan. Dan that is why they are trying so hard to make the end user satisfied with the product. So kita bersyukurlah mereka buat macam tu kan. So kita tahu. Saya akan bagi tahu manusia humans, saya buat kajian di Malaysia and Indonesia. Malaysia dia puas hati kat apa? Dia suka apa? Indonesia dia suka apa dan apa? And mereka akan cuba normalizekan the finding so that to have a better design of safety assist. Safety assist tu bantuan keselamatan lah, AEB, blind spot detector, apa lagi macam-macam ada lah kan. Saya hanya fokus kepada AEB sahaja dan mereka akan improve dia orang punya produk. This is two alternative layouts of telephone keyboard. Ada dua jenis. Tengok susunan dia kosong dan kosong. Tapi lepas ni buat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita tengok ni. Dia cakap kat depan ni. Telephone layout, fewer errors but slower. More errors but faster. Sebabnya, you guys tengok. Kalau saya kan, saya tak boleh cakap, macam ni slow lah kalau guna ni. Sebagai researcher, sebagai academician, saya tak boleh buat assumption yang macam tu. Saya kena buktikan dengan research. Dan ini research ni telah diconduct. Oleh orang lain lah, bukan saya lah. Saya ambil je finding dia. Very good finding, Ada siapa yang nak masuk ni? Malas lah. So, telephone layout, fewer errors, dia kata kalau susun macam ni, bila saya tengok dia kata, error tak banyak tapi perlahan. Perlahan sebab susunan 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 ni akan pergi jauh. 4, 5, 6, 7 kan. Dia ada cross. Tapi bila kita nak key in number, the number is not tersusun pun. The number will be random. Tapi kita kena letak dalam kepala kita 3, 4, 5, 6. Kenapa dia kata kurang errors tapi slower? Sebab lepas 1, 0 tu jauh. Bila mana keadaan dia begitu, kita akan menjarakkan. Saya nak semua pegang tangan kanan tu, tangan you punya primary hand, kan, tangan yang biasa you guna tu, you bagi high five lah dekat monitor tu. So bila mana you menggunakan telefon layout yang belah kiri ni, sebabkan kedudukan 01 dia jauh, and then
you sebenarnya you tak boleh nak letakkan, you perlu jauhkan sedikit lah tangan tu kalau you nak key in numbers daripada surface. Berbanding kepada calculator layout, dia 0, 1, 2, 3, bila mana 0 dengan 1 tu dekat-dekat kan. So you tend tak nak angkat tangan you. Sebab you letak je tangan atas surface tu, you key in. Memang sebab itu dia laju. Tapi dia boleh jadi errors because of you hanya menggerakkan small muscle you, jari-jari you sahaja. Tapi bila mana you menggunakan layout yang belah kiri, you tak boleh letak sebab dia jarak jauh, dia 0,1 tu jauh. Macam tu lah kan. You menggunakan bigger muscle. Bigger muscle tu perlahan sikit lah. Kan? Perlahan sikit lah sebab you kena angkat, you ada gap, you ada space. Tapi disebabkan oleh movement tangan tu lebih baik. Movement tu itu lebih baik. So you tendency make less errors. Begitulah. Nanti boleh try. Mungkin boleh lukis dalam kertas and then cuba. Boleh cuba sendiri. Okay, this is the advantage and disadvantage of standard pointing devices. Boleh tahan lah ni sebab saya menyesal. Dah bertahun dah saya menyesal. Kenapa saya crop kat atas ni kan, subhanallah. Tapi nak tunjuk advantage dia, pointing devices, high-end coordination. Sekejap kesian pula nak masuk ke. Sekejap. Masya Allah, lambatnya masuk. Okay, saya start sharing semula. Itulah. Mana? Okay. This one kita skip lah tapi nak tunjuk sebenarnya advantage of standing pointing device. Kat sini ada joystick, ball, mouse, tablet. Aduh, macam tu lah. Okay. Control movement stereotype. People have expectation about what to do with control. Contoh, in US, a light switch is moved upward. Lampu tu nak on, tekan atas. Dia upward ke atas to turn on the light. Di Europe and Malaysia, it is opposite expectation. Kalau kita nak tekan lampu, kita switch on. Bahkan saya sebut switch on tu, tangan saya tekan ke bawah. Sebab dia dah develop my movement stereotype dalam otak ni. On. Tapi bila mana kita ada dekat UMP tak payah jauh toilet staff tu. Toilet staff kami, lampu toilet nak turn on. Kejap. Nak turn on dia upwards macam dekat US. So saya selalu bergurau lah kalau macam selalu terlupa tutup lampu ni saya cakap sebab dia toilet kan. Kalau pagi tu alamak lampu toilet tak tutup, membazir elektrik macam tu lah. Selalu lupa toilet tutup lampu toilet ni because of lampu toilet tu US style. So kalau misalnya kita nak, kalau siang tak nampak kan, tak nampak, kadang-kadang tak perasan bercahaya. So kita tengok switch kat luar tu, pintu toilet pula tutup, so tengok dah ke atas dah turn atas dah move upwards tu. So we assume that tutup lah. Dah lah dia bersebelah dengan lampu lain. Lampu lain semua ke atas memang betul tutup. Sebab itu errors tu ada. Bila errors tu, you bayangkan kalau misalnya satu malam tak tutup lampu toilet. Sebanyak malam. Lepas tu tiba-tiba PKPD pula. Berminggu-minggu tak tutup. Ya Allah, berapa kerugian ringgit tu. Okay, control movement stereotype are trained expectation. And many have been learned since childhood. You nak buka pintu kat dalam rumah, you nak buka pintu bilik, you tombol tu, you tolak, you push ke dalam. You memang dah terbiasa push dah ni, lah push. Tiba-tiba you nak pergi bank tu kena pull. Walaupun ada signage situ pull. Tapi you tak fikir dah sebab kita ada intuitif. Pintu kot. Pintu tu sama je pintu macam kat rumah lebih kurang dah kan, maksud pintu. So kita dalam kepala ni dah ada dah.
pintu tolak. Walaupun kita tak dengar orang cakap pun. Tapi kita terus buat. Pak. Tergantuk lah kan. Sebab dia bukan kena tolak, dia kena tarik. Something like that. That's the errors yang kita nampak simple. Tapi bila kita bawa isu-isu tu, situasi tersebut ke tempat kerja, somehow dia boleh lead kepada accident. Okay, control movement stereotypes, common expectation for control activation. Biasa kita nak, it's common. Kita semua accept lah. On, up, right, forward, clockwise. On, kan? Ni US lah ni. Off, down, left, backward. Right, clockwise right, raise up and back, lower down, retract, extend, and close off, and so on and so forth. Contoh, naik lift, kalau misalnya lift, kita ada lift kat pejabat contohnya, and then kita pergi lift hotel, mana-mana lift yang lain, so kita akan ada errors yang nak tengok, kan? Nak tengok ni, on and off lift tu. So itu lah sama. Sepatutnya dia kenalah, setiap design tu kena melibatkan standardization. Sebab itulah sekarang architecture dah kena ada human factor expert to advise. So that each bangunan tu, bangunan 1, bangunan 2, bangunan 3 yang ada dekat Malaysia ni tidak mempunyai standard in term of control function, control button dia. Sebab in term of emergency, let's say kalau confused 2 seconds, 1 second, boleh menyelamatkan nyawa. Okay, the stereotype for opening valve is always to turn the control counterclockwise, unscrew. Counterclockwise untuk unscrew. Okay, and to turn the control clockwise to close the valve. And somehow, berlaku errors bila mana ianya berbeza. Manufacturer of the bathroom tap could learn from this principle. Many accidents happen in bathroom, ni hotel bathrooms, especially with old people who sleep and fall in the shower because they are startled by water temperature. Standardization of tap design would be very helpful. Water temperature somehow tak tahu. Saya sendiri tak faham lagi. Kanan ke kiri ke untuk air suam, air panas. Kalau hotel ni, kalau panas tu, panas sungguh. Okay, panas sungguh lah. So to turn on the hot water. So apa yang saya buat, setiap kali saya bawa anak-anak kecil kan, anak saya ramai, so kalau masuk hotel tu kita akan ada dua bilik lah. Saya bilik 1, dia bilik 2. So saya akan kata okay, bilik kakak-kakak so yang number 1, second and third tu memang kakak lah, yang boys kecil lagi duduk dengan saya. Okay, so saya akan masuk bilik tu sebab saya takut. Saya takut nanti dia terkejut dengan air panas. Saya akan make sure, okay, kanan, ni air panas, okay, ibu dah setkan. Okay, this is just nice lah temperature, jangan ubah. Sebab apa? Bila mana air tu panas, memang panas sungguh, boleh melecur. Kemudian kita takut, bila mana terkejutkan air panas tu boleh jatuh. Itu yang kita takut. So memang hotel baru-baru ni pun saya kerja, official work, duduk hotel pun sama, saya kena check. Saya kena check air panas atau air sejuk. Kalau orang tua lagi lah kan. So perlu ada standardization of tap design and ada simbol yang well accepted. Somehow bila mereka labelkan di kawasan air kan, mungkin rosak dan sebagainya, so kena ada. Have to, it's so dangerous. Control response compatibility. Japanese and Lindenbaum 1959, tahun 1959 dah study ni. Study about control response compatibility, about preferred location of control for burners on stove top. Nak pasal pasal burners lah, dapur. Ray and Ray 1979 use 26 female test subject. Ada 26 female test subject. Kenapa female? Sebab female yang pandai memasak. Katanya lah kan. Tapi dia memang guna females. Male
bukanlah, male kalau memasak dia terus jadi chef, kita kena terima yang macam tu. Tapi kalau nak masak hari-hari ni, female lah. There was 560 trial on each stove. The preference P and the errors were calculated as percentage for each stove. Okay, let's have a look. 28 perempuan conduct ataupun terlibat dalam kajian ni. So, ini ada pointer. Ada 4 design. Design A, B, C and D. Ada 4 design. Design A, preference and errors. Buat kajian tu, preference 39 orang daripada 28 perempuan tadi tu suka dengan design A, dan mereka buat aktiviti dekat stove ni and ada orang observe berapa bilangan errors, and 9% errors. Design B, 18% suka dengan design, prefer design ni, dan 19% errors. Design C, 25% suka, 16% errors. Design P, 21% suka dan 12 orang errors. So kita tengok mana design yang banyak sangat errors adalah design B. Tengok susunan dia. Ini adalah button control button for burner 1. Dia letak burner 1 kat sini. Control burner 2 di sini, burner 2 tu di sini. Control burner 3 di sini, burner 4 tu di sini. Ketika buat kajian tu, masak tu, dia explain sekali je. Dia explain kepada female respondent tu, and then they cook lah. They cook. And they did mistake yang paling banyak untuk design ini. Berbanding design ni, 1 di sini, 2 di sini, control 3 di sini, dan burner tu di sini, control 4 di sini. Design D, 12% errors, 1 kat sini, 2 kat sini, 3 kat belakang. Berbeza kan, ni 3 kat depan, ni 3 kat belakang, 4 kat sini. Tapi yang paling kurang errors adalah design E. Yang mana E sini 2, 3 sini 4. Okey. Jadi bila mana kajian tentang errors and preference tu berbeza, dia taklah kata, oh dah buat error tu, dah buat error dah ni, awak suka tak? Tak, dia takkan lead begitu. Kajian tak boleh bias macam tu. Ketika responden tu buat errors, kita tak terus bagi tahu yang dia buat error. Oh, you did error. No. We will not, because of by notification of that, we can create bias towards preference. So, dah selepas kita nampak dia error, and then kita tanya dia. Okay, dah guna 4 design, design mana yang awak suka? Okay, dia pun tick A. Hanya pilih sekali. So 39% prefer design A. Kalau lihat kepada kenapa suka? Sebab ia mudah nak ingat. Kan? Tapi kalau saya tengok lebih kurang ni semuanya. Tapi sebab kita experience guna yang lain. So terbuktilah mana yang mudah nak ingat, mana yang boleh friendly, we can get intuitive of design. We don't have to think, we have to read the manual and so on so forth, and kita akan lebih suka dan happy, satisfied. There is no clear control response capability. The problem with the design of stove. Luckily now what we have, we can kalau stove tu nak ada 4 burner. Kalau kita nak buat dia melintang, dia jadi panjang besar. Sebab tu dia susun 4 begitu. And now, we so lucky, the control responsibility is much more friendly lah. Jangan ada kawan nak masuk. Sekejap. Tak jadi masuk dah. Kesan juga kat you all kan sebenarnya. Saya faham line tu. Tapi tak semua kelas boleh direkod
Ada kelas yang saya rasa nak jumpa student, siang kat student. Mungkin dah lama tak jumpa, macam tu lah. Alright. Ideally, there should be a one-to-one relationship between the control and the response. Macam saya cakap tadi lah, kalau ada 4 burners, kalau melintang kat 4 tu is much more easier. Kalau kat kedai tom yum contohnya, kan, kedai Thailand, beratur dapur, senang, tak confuse. You bayangkan, dalam banyak nak masak tu, nak tom yum lah, nak ni lah, nak apalah, paprik lah, apa kan. And then you nak confuse dengan stuff and all the controls, jadi stress lah. So dia mendata, melintang macam tu. Tapi kalau di rumah, takkanlah kita nak buat macam tu. Again, bila mana you sebagai manufacturer of the burners, you kena aim untuk puaskan hati pembeli. Supaya pembeli tu nanti anak dia beli. Contoh, kalau saya happy, anak saya happy, kalau saya punya burner tu, nanti mestilah kalau dia ada rumah, dia nak beli juga. And then dia beli dah berjangkit-jangkit. So that's the aim of the manufacturer untuk kelangsungan bisnes. Sebab itu diorang kena buat kajian-kajian macam ni. There was not a single error in control actuation with the arrangement of Capenis and Lindenbaum. User must look a few times to decide. Bila kita kena tengok banyak-banyak kan decide tu, lemah lah kan. Instead of simple reaction time, there is a double or triple reaction time which take 3 to 4 second rather than 1 second. So any design yang kita, kalau any product yang kita guna, kita bukan setakat nak fast result kan. Contoh, sapu-sapu putih, contoh. Seronok lah kan nak beli lagi macam tu. Tapi bukan setakat itu, kita juga nak produk-produk itu mudah nak guna. Sama lah juga telefon, kan? Okay. So coding can be coded by adding features to them. There are 6 common types of control coding, Sander and McCormick. Dia ada bagi. Kalau location, kalau coding ni you kena buat based on 6 type of control coding. That is 1 location, color, size, shape, labeling and mode operation. Okay, coding by location. Coding by location is like dalam kereta lah dia kata, dia bagi contoh dalam kereta, dia kata in automobiles, the location of many controls have been standardized and driver have clear expectation and where to find a certain function. Tahu dah signal kanan kiri apa semua kan. Somehow when you guna Toyota and suddenly you change to Honda, telah ada 2 kereta, Honda dan Toyota. Memang akan susah lah nak signal. Saya pun tak ingat mana satu kan. Tapi memang setiap kali lepas saya guna Toyota, saya guna Honda, saya akan berhadapan dengan macam tu lah. Sebab saya nak tekan signal tu, saya tekan wiper, something like that. Tapi itu sekejap je. Lepas kali silap tu kita akan okay sebab kita nak, sorry, salah kereta ni, macam tu lah. This expectation build up with increasing experience in driving. Kalau you dah biasa, memang betul. Kalau contohnya penggunaan apa sebab sekarang kereta automatik kan. So tak banyak sangat pun hanky-panky nak kita kena ingat ataupun kita nak kena nervous. No. Kalau dulu kereta manual, first kereta saya manual, memang tahu dah dia masuk kanan 1, 2, 3. Memang terror lah. Kawan-kawan semua dulu pakai kereta auto. Saya tak ada duit kan beli kereta manual. Lepas tu, tapi boleh belagak lah. Kereta saya tu tak ramai yang boleh bawa. Tapi for me to drive auto, no problem. Senang sangat auto. Macam bawa kereta mainan lah macam tu kan. Uish, jangan cakap besar Izrin. Ni saya quarantine sebenarnya sisi 1. Lama tak drive. Nanti kan drive. Na'udzubillah kan. In operation theatre, the location of surgical tools is standardized so that the surgeon can minimize pick-up times as well as human error. You bayangkan in the critical situation, operation theatre, you cut something, blood keluar kan, you tak boleh stop. Blood tu dia keluar, tak ada rhythm. Macam dia keluar sikit, tak. Dia mancut. So bayangkan kalau you nak kena fikir, nak pick up apa kan. So that's why, tengok tahu nak cari kat mana. And definitely bukanlah doktor tu yang susun ikut dia punya preference.
doktor terlatih dengan design method of the standardization of the tool arrangement. And yang susun tu berdasarkan kepada standard yang sedia ada. That's the way lah the things should work. Sama lah juga dengan barang-barang di industri, tool dan sebagainya, susunan, semua itu sangat-sangat penting lah. Okay. So dengan location, dengan susunan itu juga, susunan setiap tool tu sebelum habis operation, they need to check whether or not all the tools is in place, put back in the place. Tengok gunting, pisau semua ada tak? Susun balik. Kalau misalnya dah susun mengikutkan standard yang ditetapkan, tiba-tiba tak ada, kat mana pergi? Dalam perut ke? Macam tu kan. So boleh tahu kat mana tertinggal. Sama juga bila you kerja dekat platform, ini betul kerja dekat platform, working at height. So you nak buat apa-apa kerja maintenance dekat platform minyak, saya maksudkan platform minyak. So you dalam dia punya tool case, dia tak boleh bawa toolbox lah sebab you kena panjat dalam platform tu, scaffolding kan, you kena panjat. So the tool tu, tool case tu, the tool belt, tali pinggang peralatan tu, ikat dekat pinggang, adalah mekanisme nak ikat tu. So setiap peralatan tu dikelilingi pinggang. So tahu, okay, hammer kat sini, plier dan sebagainya lah, semua ada kat keliling pinggang. So bila nak turun, you check, cukup tak peralatan tu di atas, dikelilingi pinggang tu. Bila nak pulangkan, buka belt tu, again, double check, tengok cukup tak, and then tutup. It's not about kehilangan tu dan kena beli baru mahal, bukan. Katalah company Petronas, Shell, dia kisah kan nak beli mahal hammer dan sebagainya. Tapi apa yang dibimbangkan adalah peralatan tersebut tertinggal di kawasan tempat tinggi. Yang mana bila mana ianya tertinggal, dia boleh jadi hazard falling from height. So katalah hammer tu kecil, bukanlah kecil, hammer lah saiz biasa. Kalau dia jatuh dan terkena orang kat bawah, memang boleh cedera, loss of time injury. So benda-benda macam itulah falling object. Kenapa boleh fall? Sebab tertinggal ke atas. Why tertinggal ke atas? You tak check ke? Dah check dah, tak sangka tertinggal. So because of that, dia susun peralatan tu, itu sebenarnya kind of coding by location. Locate based on the design, data area, label dan sebagainya. So sebelum tutup kerja tu, tahu. Okay, ada alatan yang terhilang kat mana. All those kind of things, kalau betul lah coding tu dah memang design based on location. And then the system tu nak kena adakan lah, kita kena adakan sistem supaya boleh membantu pengurusan risiko keselamatan di tempat kerja. Panjang pula explain ni. Masa tak banyak ni, saya ada meeting pukul 10. Alright. Coding by color. Items are colored differently depending upon the function and the task. One potential problem with color coding, it only works in a well-illuminated environment. Kalau dia kata kalau kerja ke underground mining, boleh guna ke color coding ni? Definitely tak boleh. Does not make sense as it is very dark in mines. Color coding it requires a longer reaction time than location coding. Nak kena tengok dulu biru ke merah. Lepas tu ada pula penyakit silau. Aduh, silau tak nampak. Something like that. Necessary to reflect on the meaning of the color before the task can be performed. Contoh color coding, saya bagi awak teater apa, dalam panggung wayang. Panggung wayang bila semua dah gelap, sign keluar kan, exit tu warna hijau. Tak nampak dah. Nampak skrin, nampak pintu. You tak payah fikir dah. Bawah tu pintu ke tadi, lupa lah tadi nampak tu. Dekat atas tu ada label coding, color warna hijau, terang sebut exit, kanan and kiri contoh. Tak payah nak fikir dah. Tadi lupa kat bawah tu apa, dah gelap tadi tak nampak. Definitely lah pintu. Itu pun sama capability of response, macam mana dia develop through experience kan.
Coding by color, some control have stereotype meanings, common to make emergency control red, industrial standard and emergency stop control for machine or the conveyor line must be red, emergency apa semua red. However, different country may have different color stereotypes. Let's take a look. Ini kajian tahun 1980-an. Mungkin next ni boleh buat kajian macam mana tentang coding of control, kat mana, bagaimana di kilang-kilang, di hotel, adakah mereka standardise? Kot lah kan nak buat kajian. Boleh buat kajian Concept and most frequently associated color for two population, Hong Kong, Chinese and American. Okay. Chinese, safe green, sama macam American. Cold white, tapi American kata blue. Caution yellow, yellow sama. Go green. Kalau tengok kepada go ni, American kata apa? Green, 99.2. Sebab dia refer kepada traffic light. Go, green, 44.7% je. Yang confident kata green. Sebab Chinese mungkin tak ada banyak traffic light. Mungkin mereka banyak guna basikal lagi pada tahun itu. Betapa kemajuan teknologi sesebuah negara itu efek kepada respons. And stop red. Tengok bawah sekali, stop is red. Red, Chinese kata 48.5%. Was-was. Separuh je kata red. Stop. Tapi American confirm dia kata memang red tu stop is a refer to traffic light. So boleh tengok dan kita boleh discuss sebenarnya tu kajian tahun 1986. Kajian 2021 silalah buat. Okay. A fighter pilot in a combat is highly stressed but can distinguish between the three different size of control knobs, small, medium and large. Bagaimana tu? Tak sempatlah nak minta answer kan. Coding by shape, tengok ni. Operator can distinguish up to 12 different shape coded control knob under condition of stress. The control design is when the control shape resembles the control function. Contoh, dia pegang, dia tahu dah this is supercharged. By location, dia dah train. Dia dah tahu dia train by location. By location, dia pilot tu nak kena habiskan hours fly using simulator, berapa hours kan? Sebelum dia boleh fly betul-betul menggunakan kapal terbang sebenar. So, dia dah tahu location semua, dia dah pegang, dah banyak experience lah. And then ada double protection untuk menjaga bahawa tak berlaku errors bila mana shape tu dia dibezakan. Supercharge rasa macam ni, mixture, landing gear begini, throttle, power lift to reverse, carburetor air, flaps and RPM. Boleh rasa. So all those kind need training untuk store dalam kita punya kepala. Bukan kepala kita lah, kepala pilot kan. Kepala saya cukup dengan mouse yang compatible dengan needs. Saya tekan dia keluar, saya tekan okey. Ada mouse yang kita tekan-tekan lambatnya, itu memang tak adalah, saya tukar. Sakit hati kan? Okey. Coding by label can be put underneath or top of the control, must be clearly visible and the wording reads from left to right. Kalaulah coding tu from top to down, you kena tengok top to down. Tapi kalau misalnya left to right, you tengok sekali, you boleh baca habis. Sebab itulah vertical label take longer to read. Kalau vertical label tu kalau memang pendek je, okey lah. Contoh, senyap. Nampaklah senyap tu pun kena fikir. Kena adjust senyap. Macam tu kan. Tapi kalau misalnya untuk industri, kena ingat ni nanti nak pergi kerja ni, nak practical, tak boleh letak vertical labels. Sebab dia susah nak baca dan it took time. May not survive in a harsh environment. Kalau coding by label ni, printed character may be sold and destroyed. And both label are therefore often used. And sekarang kita ada macam-macam kecanggihan lah kan untuk label tu. Somehow, betul lah labeling dia ada tendency lah untuk errors tu. Mode of operation, coding by mode of operation. Each control has different field or that each control has a unique method of operation.
A car driver can distinguish between the accelerator and brake because they have different resistance, dampening and viscosity. Sebab tahu, kalau kita tekan minyak, dia selembut je. Kalau brake ni kau, so kita tahu. Kita tahu berdasarkan pengalaman again. Kalau kita tak ada pengalaman, it's difficult. Nak tekan minyak, tekan brake, asal tak gerak-gerak. Sebab tak ada pengalaman, tak store dalam kepala. Sebab itu pengalaman is very, very important. Tak kira lah driving ke, pengalaman bercakap, pengalaman mengajar. Kalau saya tak ada pengalaman mengajar, I only can read a slide. Slide word by word. I don't have ability to explain. Macam mana pula saya ada pengalaman, boleh ada pengalaman, bukanlah, mampulah. I'm not not that good nak cakap kebolehan tu kan. Saya mampu untuk explain sebab saya ada pengalaman industri, tidak kira pergi industri untuk research. Saya tak ada pengalaman industri bekerja, tapi saya sentiasa pergi industri untuk buat research. And I also have experience when I writing an academic paper. Saya menulis tu, saya kena kritis, saya kena discuss, and then saya kena tengok apa orang practice. Okay, based on that, that is why I can be able to explain that student. Macam tu. So pengalaman tu memang sangat-sangat penting. Sama juga bila you ada pengalaman berkomunikasi dengan pensyarah, you have orang kata nilai tambah lah cara-cara berkomunikasi. Somehow bila you berkomunikasi dengan pensyarah tu akan lead kepada komunikasi yang baik supaya student tu boleh. Tapi ada juga student yang kita dah lead kepada komunikasi tu, okay kan, tapi dia tetap macam dia, nanti kena tegur lah tu, macam tu lah. The operator should, kenapa kan tukar topik pula. The operator can verify that the correct control has been activated and also interrupt control activation is there is an obvious error. So mode of operation ni, dia kata apa? Dia kena ni lah special. Dia tak boleh ada orang interrupt dan sebagainya. Contoh emergency control. Emergency control, dia kena nama pun emergency control, so dia hanya akan kita kisah, kita akan kisah dia bila ada emergency. Kalau tak ada emergency, kita tahu dia jauh, dia remote, tak perlu usik dia sebab there is no such emergency. So kalau sebab itulah button emergency tu tak boleh tak button-button yang dekat-dekat. Contoh you kat control room kat petrochemical industry, tiba-tiba ada button emergency tu di kalangan button on off, switch off, whatever, lampu dan sebagainya. Tak boleh. Dia kena terasing dan dia nampak untuk emergency tu. Okay. Again, walaupun dia terasing, dia mestilah didesign supaya senang nak reach without errors. Klik, boleh klik. Tak boleh lah kalau emergency tu nak kena kunci mana kunci emergency ni. Something like that. Tak boleh. Okay. Position emergency control away from other frequently used control. Okay, make emergency control easy to reach. Put them in a location that is natural for workers to reach. Apa lagi dia kata nak kena buat? Make emergency control large and easy to activate. Use a large radius and small push button. Betul lah. Emergency kalau you kena nak tekan dengan tangan pula, dengan jari kan. So make sure dia besar, lempang je boleh hidup. Something like that. Mesti red. Okay. Organization of item at a workplace. Keep a number of item touched by hand to a minimum. Arrange the item control hand to part so that the operator can adjust his or her posture. Let's have a look lah. Now kita dah masuk kepada organization of the item that kita bekerja kat tempat kerja. Basically di tempat kerja kita ada task yang memang kita selalu buat. And also we have task yang jarang-jarang kita buat tapi kita perlukan. Bila perlu nak kena ada. Tapi yang memang kita keep selalu guna tu memang berdekatan dengan kita. Place items such as bins and tools in a convenient location so that they can be used and sequentially for each subtask. Tengok, ini adalah arrangement of the workstation. So let's have a look at the primary envelope. Primary work envelope 40 cm. Dia punya jarak, radius dia. So primary work envelope begini. Ini dia kawasan-kawasan yang biasa kita guna. Barang-barang yang biasa kita guna, kita kena letak dalam primary envelope.
The secondary work envelope mestilah boleh reach, tapi tak payah nak dekat sangat. Sebab supaya tidak mengganggu kerja. Okay. So di tempat kerja nanti, you kena tahu where is the primary work envelope, where is the secondary work envelope, so that you can arrange supaya pekerja tu tak ada disruption ketika melakukan kerja. Somehow when with a small, a small effort, small je, you buat kan small je, arrangement dan sebagainya, dia boleh increase productivity. And again, belakang ni, tempat duduk dia ni janganlah ngam-ngam je. Mesti ada space so that they can move, keluar masuk senang. Bila you duduk dalam ruang yang kecil, bila nak gerak je kena tolak barang-barang kan, you memang takkan gerak lah. Dia tak gerak tu akan ada masalah ekonomi. Knob handles and control. Let's have a look. Saya tunjuk contoh-contoh knobs, handle and control. Bagaimana setiap control, setiap knobs tu dia mesti easy to use and intuitive. Again, intuitive. Design ni memang, kalau tak intuitive ni, you akan jadi very, very negative to the design and you frustrate. Some individuals are unable to grip tightly, while others may have prosthetic hand and cannot easily turn a knob. Okay. Ini contoh door handles variation for consideration. Sekejap saya nak ni. Okay. Door handles variation for consideration. Okay, pukul 10 dah. Banyak remind untuk meeting pukul 10. The difference between L-shaped door and a round knob. Let's have a look. Tengok L-shape. L-shape kita nampaklah kat mana-mana. Rounded surface requires strong grip pressure and the ability to fully turn handle. Round shape, standard commercial door knobs. And the L-shaped handle requires no grip, only a simple downward push to activate the mechanism. Easy access commercial door knobs. There are two types of knob, tapi dia memberikan perbezaan yang sangat-sangat besar. Okay. The door handles on the right is usually for a better universal design than a standard round knob on the left. Sebabnya ada situasi yang mana manusia tidak mampu untuk turn the handle of the round knob because dia tak ada ability to grab. Sebab itulah sepatutnya guna easy access commercial door handle. Boleh buat kajian, saya asyik sibuk pasal kajian je. Saya bukanlah nak ajak student ni buat kajian, asyik nak suruh buat research. Tapi somehow saya nak tahu kat Malaysia ni macam mana, especially di hospital. Adakah mereka faham tentang isu ni, door handles variation? Sebab bila kita pergi hospital tu, visitors memanglah sehat lah. Okay, visitor sehat. Tapi sekarang, sejak COVID, kita tak banyak visitors pun. Tak boleh ada visitor pun. Tapi yang kita ada adalah pesakit. Pesakit tu dah memang sakit lah. And most of them, mungkin kebanyakan mereka pun tak ada ability to, tak ada strength, tak ada kekuatan. Tak ada kekuatan untuk turn on, turn apa, whatever lah. Menggunakan knob-knob yang memerlukan force yang kuat. So, adalah mudah untuk menggunakan L-shaped handles. Tapi adakah hospital-hospital di Malaysia menggunakan L-shaped handles? Itu persoalannya. Okay, nanti saya suruh student postgrad saya lah ambil tahu. Alright. And then door handle variation for consideration. Handles can also be used to open drawers and cabinet. Hand and finger clearance should be considered when specifying the size and depth of handle. Contoh, nak buka handle ni kan, kena ada clearance dia, gap. Contoh, saya bagi contoh. Yang ini nampak kan yang saya guna pointer ni. 1 inci minimum clearance,
Sebab apa? Gap ni untuk apa? Untuk tangan yang gemuk-gemuk gebu ni. Nak buka tu, kalau misalnya tangan you tak boleh grip, you guna jari. Tak muat tangan nak grip kan sebab tak ada clearance. And then, kat sini pun kena ada clearance. Kalau tak ada clearance, you tak boleh guna tangan, you kena guna jari to turn. Termasuklah yang lain-lain ni, nampak? Kena ada gap ataupun dinamakan sebagai clearance. Handle can also be used to open drawers and cabinets. Hand and finger clearance should be considered when specifying the size and depth of hand. Okay. Easy handling. Example of low-cost economic solution. Sekejap Aduh. Waalaikumsalam. Example of low-cost economic solution. This is the example when you have to use a small muscle. And you can see here that contact stress. It's okay when you just want to use it once a while, kadang-kadang je. Tapi let's say lah, kalau memang kerja you macam tu, macam mana? Tu yang jadikan kematu lah tangan tu. Kematu bahasa kita lah. Sebenarnya sel kulit mati. Sel-sel halus, tisu-tisu kecil, dia tak ada peluang nak recover dengan baik and then dia mati. Tak dapat oksigen, hutang oksigen and berlaku anaerobic of respiration, pernafasan aerobik, tak ada oksigen and dia mati. Menghasilkan acid lactic dan sebagainya. Itu nanti you akan belajar dalam next chapter lah. And then dia tukar kepada, kena tekan juga, tapi lebih using a bigger muscle. Dia lebih selamat. Okay, any problem? Yes, kena band. So memang problem lah. So kena reduce exposure kalau memang inilah tugas dia. Valve assessment tool category. Kita tengok valve. Ada beberapa valve kat industri. Okay, valve pun ada memerlukan force. So macam mana perbezaan wheel or handle dia memberi kesan kepada human factors. So saya mohon untuk baca valve category 1, valve category 2, valve category 3. Ada bagi contoh-contoh, saya ada bagi contoh ni. Okay. Saya nak tunjuk aplikasi dia, contoh. Kalau katalah nanti you jadi safety, you nak buat design, you terlibat dalam design. You rasa okey lah ni, boleh nak turn. Boleh nak turn on and off, cangkung lah kan. Tapi you tengok ni kat atas tu tak ada apa-apa pun. Why don't you just tambah sedikit design tu, tinggikan design so that the person that will work with that whatever you propose design ni kan, nanti bila siap ni tak perlu nak square, awkward. Tapi kalau misalnya you boleh tinggikan design sedikit dan you boleh, tak kira lah sesiapa pun yang bekerja akan jadi lebih sihat dan selamat. Macam mana lah you fikir tu, okay, kalau lah aku yang kena kerja nanti, aku nak kerja macam mana. And then buat yang terbaik tu, lillahi ta'ala dapat pahala. So siapa-siapa yang menggunakan dengan you berniat begitu, you akan berkumpul-kumpul lah pahala you kan. Okay. These are the best way to save money on ergonomics and human factor is to build it into the design. You buat drawing, nanti memang ada saat akan nak buat design tu, akan ada drawing apa semua and then you tengok macam mana. Betul ke ni? Gap dia ni sesuai ke? Bagaimana pula nak handle ni? Macam mana nak buka? So you kena ambil tahu, you kena ambil kira. Sebab itu bila sekarang ni arkitek nak design, dia kena ada human factor specialist di situ untuk advice. Okay, ni this is real case. Saya pinjam report lah. Maksudnya saya tengok report dan then saya tengok, wow, identified problem apa? Manual valve ni dia punya handle, downstream handle, you kena kebawahkan dia, downstream handle has to be turned upright for closing a valve. So you ada stereotype of thinking kan, you tahu dah, oh kalau macam ni, ya Allah, dah thinking tu sepatutnya dia ke bawah.
Tapi dia tersalah pasang. So dia pasang tu, nak turn on the valve tu, you kena tolak ke atas. Tak boleh. Di industri tak boleh. It's a major. So proper solution reconsider reorientating valve to opposite side to enable the valve closure by turning handle downward if technically feasible. So kena panggil balik kontraktor, kena panggil balik untuk buat correction. Ini pula, identify problem manual valve handle on the instrument air receiver cannot be reached from ladder. Ni ladder ni. Tapi dia nak reach tak boleh. Kalau sebab ladder tu kat atas, ini kan macam mana nak reach ni? Kena, kan tak tahulah kan. So oriented valve with handle facing cage ladder to improve accessibility to the valve. That's the error yang identified because of the human related design ni, interface ni. Location of valve 125 mm from grating. Okay. Kalau ikutkan recommendation, ikut standard oil and gas standard, the recommended height is 150 to check if current height pose any for operating and maintenance concern. If yes, increase the height. Tak cukup ni, tak cukup. Macam kenapa? Apa isu dia? Tools. Kalau tools you kan besi, takkan nak potong besi satu hal pula. Guna standardized tools tak muat untuk manage, untuk masuk tu. So jadi susah. So kena increase. Sebab itu bila design tu hati-hati. And then propose solution reduce gap. Ada gap dia 100 mm maximum. Tapi based on this design is more. Tak boleh, bahaya. Boleh jatuh. So nak kena buat macam mana? Kena betulkan. This is real story, babe, kan? So apa barriers to implementing ergonomic human factor program? Lack of knowledge. Kena tahu knowledge lah. Kena ambil tahu. Cultural is always been like that. Okay. So yang ini bacalah. Yang ni apa ni? Ni nak cerita kan. Di dalam proses ni somehow dia dalam buat kerja, bila nak buat design, you kena buat assessment. Tengok start daripada proses analysis, buat risk assessment, and then work station design, improve plan layout simulation, and so on. So you kena ada di stage 2 untuk advice. Okay guys, Alhamdulillah. Yang mana terkurang tu saya mohon maaf. Saya nak kena masuk meeting. Saya stop recording.